Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala rasuli Rabbil Alamin Nabiyina wa habibina wa kudwatina Muhammad ibn Abdullah Wa ala alihi wa sahbih Wa mansar ala nahjidi wa ahtada bihadihi Wa istanna bisunnatila yawmiddin Wa ala alihi wa sahbih Amma ba'du Muslimin dan muslimat para jemaah sekalian Para pencinta ilmu sekalian Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah syukur kita kepada Allah Azza wa Jalla pada hari ini 10 hari bulan 8 2023 kita teruskan pengajian kita dalam kitab Al-Azkarun Nawawiyah al azkar an nawawiyah yang ada kitab azkar kita guna ni gambar ni naskah al hidayah muka surat 344 muka surat 344 tajuknya babu azkari salat tarawih bab zikir-zikir bacaan dalam solat tarawih ha kita nak semaya tarawih apa kita zikir i'lam an qala an-nawawi rahimahullahu taala i'lam anna salat at-tarawih sunnatun biittifaqil ulama Kata Imam Nawawi ketahuilah Bahawasanya salat terawih hukumnya sunat Menurut kesepakatan semua ulama Ulama sepakat mengatakan salat terawih sunat Iaitu Wahia ishruna raka'ah 20 raka'at 20 raka'at dan salam pada tiap-tiap dua rakaat. Dua rakaat satu salam. Itu dia panggil salat tu tarawih. Ada juga orang kata lapan. Lapan pun ada riwayat bahawa Nabi kita buat lapan. Dua puluh kata saya Naumah buat dua puluh. Jadi ada keluasan lah di sini. Kata Imam Syafi'i rahimahullah ta'ala. Aku pernah salat tarawih Dengar Nabi Ismail kata dia solat terawih di mana? Di Madinah 39 rekaat Mana ada orang mau ikut syafi'i sini? Ada 39 rekaat nak solat Eh, hey, 20 pun lari nah, 20 sudah lari mau 39 Allahu Akbar Tulis tahu eh ya, Kesimpulannya solat terawih Boleh buat 8, boleh 20 Lebih pun boleh Dia tidak ada had kerana Nabi sebut dalam hadis salatul layni masna masna Salat malam dua rakaat, dua rakaat, dua rakaat Tata caranya, tata cara salat Nya tu balik kepada salat Tata caranya sama dengan tata cara salat pada umumnya Maknanya kita semaya sunat biasa Lagu tu lah salat terawih Macam tu lah salat, tu terawih Zikir-zikirnya juga sama mana zikir-zikir itu mana bacaan solat dalam solat terawih sama sama seperti membaca doa iftitah apa doa iftitah apa dia doa iftitah doa permulaan solat kita bila kita takbir Allahu Akbar kita mula baca doa iftitah nak ambil mana doa iftitah kita ni Alhamdulillah dalam kitab kita sudah ada kitab apa dalam kitab perisai muslim dalam kitab perisai muslim doa iftitah sudah hafal. Apa rawa? Eh? Kau hafal kulit. Apa isi? Alhamdulillah. dalam ni kita dah bawa beberapa riwayat. Kan? Riwayat-riwayat yang pelbagai. Ada baca tu ada baca ni gili-gili lah. Mungkin zuhur ni asar ni maghrib ni. Hari ni esok lain. Biar kita ambil kelebihan bacaan Nabi SAW. Ha, cuma mana mana pelajar-pelajar hak -pelajar jadi imam terawih mana angkat tangan weh ha. berapa kali mau baca doa iftitah dalam terawih malah hangit tetap iman ya. Allahu Akbar Bismillahirrahmanirrahim bakal satu Bismillah itu satu nafah ya. pasal nak ambak col ni ini di antara kepincangan nah. yang berlaku dalam dunia hari ini waktu terawih imam tidak iltizam dengan sunnah yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kena baca. Allah. Oh, 20 rakaat, 20 ada apa ni 10 kali. Baca. Baca 10 kali pun boleh pahala. Kenapa tak mau baca? Ya? Eh kita solat tarawih ni nak pahala ke tidak? Kenapa gugurkan doa iftitah? Rugi. Ha, siapa jadi imam? Jangan main shortcut. <laughs> main shortcut juga imam. Pun. <laughs> Jalan raya tak apa shortcut kita nak sempat sampai. Tapi dalam tarawih kita nak ibadat kita nak pahala jangan dak main potong Q. Ha. Nah, oh tak baca. Rugi. Menyempurnakan zikir dan bacaan yang seterusnya. Baca semualah. Waktu rokok, waktu sujud, waktu iktidal semua kita baca. Kan? Jangan lupa ni hafal doa-doa, rokok, sujud, iktidal yang ada dalam kitab kita, kita apa nama ni? Kitab Perisai Muslim ni jangan lupa Jangan tinggal Siapa dia tinggal Kalau siapa dia tinggal doa ni apa jadi Apa jadi Rugi pahala lah tulis ha. Doa tasyahud Baca Doa setelah tasyahud Doa di akhir salat sebelum salam Baca Dan yang lain-lain yang telah berlalu penjelasannya Dalam dalam azkarus salat Dalam bacaan dalam salat Kita telah baca Alhamdulillah Walaupun sudah cukup jelas dengar ni. Nawawi kata jelas dah. Jelas dah. Mu'tahaudah semaya tarawih tu ini cara dia. Ini cara dia. Namun, ha, saya ingin mengingatkan di sini bahawa ramai orang yang meremehkannya dan meninggalkan kebanyakan zikir-zikir dan bacaan sementara yang benar adalah seperti yang telah dijelaskan. Jadi Imam Nawawi kata rahimahullahu taala aku nak sebut di sini kenapa? litasahul aktsarinnas. Ramai di kalangan orang imam-imam tak baca zikirin. Kata Abu Anas, sadaqta ya Imam nawawi Benar apa yang Imam Nawawi kata. Kita kadang-kadang letih main dengan papa imam kita ni. Imam express dipanggil. Allahu akbar bismillahirrahmanirrahim. Gugur doa iftitah. Yang lain-lain pun digugurkan. Kenapa? Tapi hak Nabi tak ajar, dia pulung pula. Bila? Lepas lepas bagi salam, macam-macam doa lagi dia baca. Subhanallah Subhanal malikil ma'bud. Ha. Sambu awal. Saya tak, tak ingat tak? Ada lalu riwayat Nabi baca tu. Ha. Ada di akhir salat witir, ada bacaan. Ha. Tapi kita macam-macam kita tambah. Yang betul-betul maksur, tulis. Yang maksur kamu tinggal, yang tidak disebut oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam kamu perlu nak buat kita kata satu kerugian sebab kita telah menukar format yang diajar oleh baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi tegurai manawiin sangat keras dan sangat patut diberi perhatian kepada para pelajar sekalian. Wa amal qira'ah boleh. Apakah kita nak baca dalam salat terawih? Nak baca apa? al hakumut Takasur siapa? Siapa Anas? An Itu format yang dibuat oleh sebahagian daripada kitab-kitab jawi kita. Ya. Oh, ada format siap dah. Rekat yang pertama, hak ni, yang kedua, hak ni. Tengok Nawawi kata apa? Wa <tuk> ammal qira'ah fal mukhtar alladhi qalahu al-aktharun wa atbaqa alaihi al-anasul alaih al amal. Adapun bacaan Al-Quran, dalam solatul terawih yang menjadi pendapat kebanyakan ulama dan dilakukan oleh kaum muslimin secara umumnya adalah mengkhatamkan Al-Quran pada solat terawih selama sebulan penuh maknanya yang mukhtar yang terpilihnya kita baca surah daripada Al-Fatihah daripada Al-Baqarah sampai An-Nas satu malam satu juzuk baca kata-kata kita Al-Hakum Utaqasud juga menjadi pilihan Betul? Masa apa? Sebab tak ingat, tak hapa Kalau hapa apa tak? Nak cepat nah, Rugi Yang setiap malam tidak kurang daripada satu juzuk Daripada 30 juzuk Al-Quran Dianjurkan pula membaca Al-Quran secara tartil Jangan cepat, jangan laju sangat Baca secara tartil, cara Pelahan, taklah terlalu bukannya berlagu. Lambat pula nak habis kan. Ha, tapi baca tartil dan jelas dia punya makhraj huruf dia bunyi molek. Ha, itu. Dia. Jangan pernah memanjangkan bacaan lebih daripada satu juzuk. Nyanyi. Kita nak puluh sampai dua juzuk tiga juzuk. Ha, itu dia panggil nyanyi. ke ah. Tapi ada kalau orang buat tak ada masalah. Anda dengar cerita sebahagian daripada makhraj tahfiz. Mak di tempat kita pun ada, di negara Arab pun ada, di negara India ke Pakistan, dia buat. Untuk umum orang ramai ni, satu juzuk. Maulana, maulana, tosih, tosih, dalam bilik dia semaya Sampai tiga juzuk satu malam. Ada yang lima juzuk, ada. Ada seorang syekh Mesir, dia mari, pernah dia mari sini-sini. Dia cerita, ada seorang tok syekh tu bila dia jadi imam tarawih tak khabar. Tak khabar. Siapa bila dia nak akak terkebit, nak subuh dah ni, orang, -orang dia pergi tangan dia syekh al witir, witir orang nak salik sahur dah ni. Baru dia berhenti solat. Allahu akbar. Dia dengan Quran macam mana? Orang kelas kata galik. Lazatnya dia baca Quran, dia tak tahu pukul berapa tak tahu. Pakai Allahu akbar baca. Ada masih ada lagi ubat min ibadillahi salihin al-hafizin al-mutqinin mereka menghidupkan malam-malam Ramadan dengan tilawatul Quran hani allahum cuma Imam Nawawi kata sini untuk orang awam cukuplah satu juzuk cukup satu juzuk hey Abu Anah kata ya Imam Nawawi kalau imam ada lah ni tak ekak menangislah dia 8 rakaat je ada lepas pada 8 separuh maji hilang. Tak tahu pergi ke mana dia. Nah, kempen juga kita jangan lari, jangan lari. Eh, paling kita tak ada dah. Lari juga. Kita kata nak apa? Allahu Akbar. Dengar ni, Imam Nawawi tegur secara keras. Nawawi kata apa? Ha? Wal yahzar uh, wal yahzar kullul hazar kamu janganlah meniru imam-imam masjid yang tidak berpengetahuan Yang membaca surah Al-An'am secara penuh pada rekaat terakhir di malam ketujuh malam ketujuh bulan Ramadan dia kata fil lailatis sabiah malam ketujuh bulan Ramadan dengan anggapan bahawa surah tersebut diturunkan sekaligus jadi dia faham surah Kaliguh turun turun Al-An'am ni malam tujuh patah belaka surah An'am. Ini adalah bid'ah. Ah. Ai, siapa dia kata ni awal? Imam Nawawi kata kalau Abu Anas dia tak kata. Imam Nawawi kata wa hadhihi bid'atun qabihatun wa jahalatun zahiratun. Ini adalah bid'ah ah dan kebodohan yang sangat jelas serta mengandungi banyak kemudaratan. Eh, banyak apanya orang baca quran ya imam Bukan salah baca quran Tapi salah iktiqad Kepercayaan bahawa malam ni turun Malam tujuh ni mesti baca surah ni Sebab dia turun sekaligus Menetapkan bacaan tanpa nasyari Itu yang salah Tulis awal kaedah Menetapkan bacaan Tertentu pada malam tertentu Tanpa nasyari Alas satu kesilapan itu yang ditegur oleh Imam Nawawi secara keras. Ini telah saya jelaskan secara terperinci dalam kitab At-Tibyan fi Adabi Hamalatil Quran. Bila kita belajar kitab Tibyan? Bila? Hari kami petang dulu. Alhamdulillah. Pelajar-pelajar sudah baca. Yang ada kitab bacalah. Allahu Akbar. An kata Imam Nawawi satu perbuatan yang tidak baik semoga Allah Taala memberikan kita taufik untuk beramal dengan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam Jadi alhamdulillah Imam Nawawi banyak perkara yang kita buat hari ni format-format ada setengah orang ni kalau terawih tak ada bacaan celah tu di antara terawih dua. Lepas salam tak baca. Selawak tak ada tu ada. Dia kata ini bukan terawih. Ini mari mana? Kita kata mari mana apa tengok dalam kitab Nabi. Ada Nawi kata. Lepas dua rakaat kena baca bacaan ajaran tu. Dia kena selawak. Kuat-kuat. Gia lima. Baru sambung semaya pula. Ada. Siapa dia reka? Nah, reka ni. Kalau nak makan cendol banyak. Kuat lah perih. Tak. Nah. Oh dia kata malam ni cendo, dia lima selawat. Eh selawat ni ibadat. Bukannya bertepit tak tu pasal. Jadi kena belajarlah. Kita orang belajar jangan jadi seperti mana dia kata bid'atun wa jahalatun. Lah. Tamaklah bacaan ataupun amalan solat tarawih. Para jemaah sekalian mudah ya. Iman bawa kepada kita sangat ringkas. Ringkas tak ringkas? Kalau nak detail sikit, nak detail ke tak? Ha, tengok dalam kitab kita ni, nama dia Sunnahmu Amalanku. Ada dalam kitab ni. Sunnahmu Amalanku ni muka surat 46. Ada kita bincang tentang Salatul Tarawih. Ha, cari sini lah dalam kitab ni. Nama dia Sunnahmu Amalanku. Baik, kita berpindah kepada salat yang lain pula. Bab yang ke-142. Babu Azkari Salatil Hajah. Dalam buku terjemahan dia tulis nombor 14. Zikir-zikir bacaan solat hajat. Nah, kita ni banyak hajat kan? Banyak tak banyak hajat kita? Banyak. Nak go tu, nak go ni. Ha. Nah. Nak itu, nak ini macam-macam nak kita. Nah, jadi kita pun solat hajat. Minta Allah Taala kabulkan hajat kita, minta Allah Taala tunaikan apa yang kita nak. Insya-Allah. Mudah-mudahan Allah kabulkan. Tulis Tengok ni pelajar. Bacaan yang kelima tiga dua. Qala an-Nawawi rahimahullahu taala wa ruwina fi kitab at-Tirmizi wa Ibn Majah an Abdullah ibn Abi Aufa radhiyallahu anhuma qala ruwiya anna ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam qala Tengok terjemahan Kami riwayatkan daripada dalam kitab at-Tirmizi Ibn Majah daripada Abdullah bin Abi Aufa dia berkata diriwayatkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda man lahu hajatun ila Allah taala au ila ahadin min bani adam falyatawadda wal yuhsinil wudu thumma liyusalli rak'ataini thumma liyusni ala Allah azza wa jalla wal yusalli ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam thumma yaqul thumma liyaqul tengok terjemah apa Sesiapa yang memiliki hajat, mana kita ni ada hajat. Hajat. Kepada Allah Azza wa Jalla. Atau kepada seorang daripada kalangan manusia. Kita nak berhajat ni, kita nak minta benda dengan dia. Hendaklah dia berwuduk. Ha, tulis tu, cara solat hajat. Tulis awal, cara solat hajat. Hendaklah dia berwuduk dengan wuduk yang sempurna. Ambil wuduk, comel-comel dengan apa ni komo-komonya masuk air dalam hidungnya kan basuh tangannya basuh comel lah ambil wuduk yang sempurna kemudian melakukan solat sunat dua rakaat kita ni apa solat tu ni apa solat hajat usalli sunnatul hajat tadi di hati kita saja aku semaya sunat hajat dua rakaat kemudian dia selepas dia solat memanjakan puji-pujian kepada Allah kita berdoa lepas maya kita berdoa kita mula dengan alhamdulillah rabbil alamin dan baca selawat ke atas nabi sallallahu alaihi wasallam Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kemudian dia baca doa ni nah, ikutlah kau baca doa la ilaha illallahul halimul karim سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اسالك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمه من كل بر والسلامه من كل اثم لا تدع لي ذنبا الا غفرته ولا هما الا فرجته Walajaja, hia laka rizq, illa qadiyitha, ya arham arrahim. Wah, cerah, menarik ni. Tengok mana dia. Tiada Tuhan yang berhak disembah selain Allah, yang Maha penyayang lagi Maha mulia, Maha suci Allah, Tuhan pemilik aras yang agung. Segala puji bagi Allah Tuhan semesta alam Aku memohon padamu kesan positif daripada rahmatmu ha, Maknanya kita nak limpahan rahmat daripada Allah Azza wa Jalla Ketegasan keampunanmu eh, Pendapatan daripada segala Mendapat segala kebaikan dan keselamatan Daripada segala dosa Selamat daripada dosa Engkau janganlah tinggalkan untukku satu dosa pun Kecuali engkau ampunkannya tidak juga keresahan sedikit pun kecuali engkau memberinya jalan keluar Tidak pula keperluan satu pun yang engkau redai Kecuali engkau selesaikan Mana-mana-mana hajat aku ni yang baik Tunaikan Wahai zat yang maha penyayang Di antara yang maha penyayang ha, Tulis dia Tulis Hadis ini Sanak dia Da'ifun jiddan Da'ifun jiddan Syekh Mastu kata macam tu muhaqqiq kita nailul autar bi takhriji ahadisi kitabil azkar dia kata sanaduhu dhaifun jiddan terlalu lemah sanad jadi kalau kita nak doa doa tapi kalau nak nak apa ni nak kata sandaran kuat daripada nabi masalah sanad dia terlalu teruk sangat Tak'i pujudan ni teruk, teruk benar Jadi lepas kita baca doa ni Kita sambul apa yang kita nak Ya Allah sembuhlah penyakitku Ya Allah berilah hajatku Kita nak hajat apa nak minta kecemerlangan dalam periksa nombor satu nah, kan nak nombor sepuluh setengah orang dia tak say nombor satu dia kata sikit dia nak nombor sepuluh ada kau manusia lah gitu eh? ada hal tak betul kita mikir nah. baik apa saja hajat minta dengan Allah Azza wa Jalla ha. Imam uh, Imam Imam Tirmizi rahimahullah telah, setelah dia bawa hadis ini dia kata wafi isnadihi makal dalam sanak dia ada perbincangan yang panjang jadi para muhakkik kata hadis ini dhaifun jiddan Iman Nawawi kata qultu qala Nawawi dianjurkan untuk berdoa dengan doa ini ah, dia kata doa doa al karb doa susah hati ni kita baca doa ni seperti uh, biadu doa bil karb iaitu kita baca doa Allahumma atina fid dunya hasanah kata wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar ha ingat dah ni ingat dah mudah ni dah ya Allah berikanlah kepada kami kebaikan di dunia kebaikan di akhirat dan lindungah kami daripada api neraka azab neraka sebab hak ni ni sahih Allah Taala sebut dalam Quran ya qul rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar alhamdulillah baca doa ni nawi kata jangan tinggal doa ni sebab banyak mana kita minta pun mesti di sana ada benda yang termis daripada permintaan kita bila kita baca doa ni rabbana atina fid dunya hasanah ya Allah mana-mana kebaikan dalam dunia ni aku nak jadi hak baik kita minta. Hak tak baik kita minta pelindung. Jadi kita apa yang baik Allah Taala akan beri apabila dia tengok sesuai dengan kita. Tapi kalau Tuhan bagi jadi kita takabur, jadi angkuh, jadi so, apa ni orang panggil zalim, Tuhan kata baik aku tak sabar nyanyo nyanyi ke kawan, kawan ni. Ha, ini dia panggil doa solat hajat. Solat hajat itu jelas sanak dia nya dengan sanak yang dhaif jiddan. Kami riwayatkan Ada lagi kami riwayatnya Kami riwayatkan Dalam kitab At-Tirmizi dan Ibn Majah Daripada Usman Usman ha, tengok, Bin Hanif Usman bin Hanif Ada baca Hunayf Usman bin Hunayf Bahawa dia ni seorang yang buta Dia kata Anna, apa ni, Usman bin Hanif Meriwayatkan bahawa ada seorang sakit mata buta darirul basar orang yang buta mari jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam mari jumpa Rasulullah dia kata ya Rasulullah udu Allah taala an yuafiyani Rasulullah tolong doalah biar mata saya ni sembuh penyakit mata ni mata dia tak nampak Nabi sallallahu alaihi wasallam biasanya dia akan bagi tawaran. Dengar ni pelajar. Nabi akan bagi tawaran dulu. Dia kata apa? In syi'ta da'utu. Da Kalau mu nak aku boleh doakan insya-Allah Tuhan sembuh. Wa in syi'ta sabarta. Ataupun engkau sabar dengan ujian Allah, fahuwa khairul laka, lebih baik bagimu. Hari-hari kau dapat pahala sabar, sabar, sabar boleh pahala. Tapi kalau celik matamu nanti, nanti kau lupa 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 diri, kau pergi tengok maksiat naya. jadi ada setengah orang dia pilih sabar. Ada mak yang maksiat penyakit penyakit sawan. Ingat ada penyakit sawan. Penyakit sawan ni orang panggil kalau orang Kelantan kata penyakit gila babi. Aku tak ajer tengok babi gila lagu mana, tapi orang kata macam tu. Kajar dengar nama penyakit gila babi <tik> Na'udzubillah Na'udzubillah min junudil khinzir Tak, kata belakang Kita minta pelindung daripada gila babi Tapi dia panggil sawah lah Sawah lebih, lebih orang panggil lebih Lebih lunak sikit lah. Jadi dia minta dengan Nabi Nabi kata, kalau aku, berdoa Sembuh, tapi aku Kalau mu nak sabar, sabar, bagi mu syurga Mak cik kata, aku sabar Tapi satu yang nak minta supaya nabi doakan supaya kalau waktu dia sawan tidak terdedah aurat dia. Allahu akbar. Waktu dia sawan, aurat dia terjaga. Jadi nabi kita doakan. Hak ni si Darir buta ni apa pula jawapan dia? Nabi kata insyita mun kalau mun aku doa ataupun kau sabar kau boleh pahala banyak. Dia jawab apa? qala fad'uhu doa lah Rasulullah saya nak celik mata baginda sallallahu memerintahkannya untuk berwuduk dengan sempurna dan berdoa dengan doa ni ha nabi dia kata mungkin ambil wuduk ambil wuduk mari doa sini apa dia dia doa ha tengok ni dia berdoa kepada Allah Taala dengan doa dia panggil tawassul tulis itu dia bertawassul dengan doa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini dia panggil doa tawassul dengan doa doa Nabi sallallahu ha, ya. alaihi wasallam. Mari kita tengok dia punya doa. <tuh> dia kata Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilaika bi nabiyyika Muhammadin nabiyyir rahmah sallallahu alaihi wasallam ya Muhammadu inni tawajjahtu bika ila rabbi fi hajati hadhihi li tuqda li Allahumma, Allahumma fashaffi'hu fashaffi fiyya, fiyya. Nah, jadi makna dia kita tengok dia kata ya Allah sungguhnya aku memohon padamu dan mengharapkan kepadamu dengan perantaraan ulama hadis kata atawajjahu ilaika binabiyyika ai tulis itu dengan perantaraan letak bintang itu tapi dengan doa nabi mu dengan doa nabi mana dia dia minta dengan Allah taala dengan berkat doa nabi ni sallallahu alaihi wasallam nabi doa kepada dia maka hilanglah penyakit dia kena tambah itu dengan perantaraan letak bintang ke letak itu tulis dengan doa dengan doa nabi sallallahu alaihi wasallam nabi pembawa rahmat wahai Muhammad sepatutnya dia tak panggil nama gitu. Allah Taala pun tak panggil nama nabi dengan nama tapi orang Badui itu macam tu lah. Patut dia panggil ya Rasulullah. Tapi kasar sikit bahasa orang kampung, ya Muhammad. Ya Muhammad, sesungguhnya aku menghadap kepadamu sebagai perantaraku kepada Tuhanku dengan keperluanku ini agar diselesaikan bagiku. Maknanya dia kata ini atau jahubika. Jadi aku mengharapkan dengan doamu ni Allah Taala akan selesaikan mata aku ni. Itu maksud dia. Maksud dia macam tu. Ya Allah berilah dia syafaat untukku. Jadikan nabi doa nabi ini syafaat untuk dia. Mana pertolongan untuk dia? Hadis ini tulis Imam Tirmizi kata hadisun hasanun sahih dan para muhakkik kitab al azkar juga mengatakan hadis hasan hadis hasan tulis mana hadis itu diterima hadis hasan mana dia diterima jadi di sini hadis Usman bin Hanif ini menjadi pertembungan di antara dua kumpulan kumpulan yang kata nak tawasul dengan nabi walaupun nabi dah wafat dia dia guna hadis ni Kumpulan yang salaf yang mengatakan tawassul itu dengan doa Nabi waktu Nabi kita hidup. Kita bertawassul dengan doa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab tak ada riwayat pula lepas Nabi wafat sahabat-sahabat semuanya pergi dekat kubur Nabi duduk minta doa du dengan tawassul begini. Ha, itu itu yang maka jadi pertikaian. Jadi kita ambil jalan yang selamat, jalan yang tengah bahawa sahabat kita boleh bertawassul dengan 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 Nabi sallallahu alaihi wasallam sewaktu baginda hidup dengan doa dia. Adapun ni selepas Nabi bapa khilah nah, Ingat boleh? Saya kata khilaf Di, situ. Nah, di punca ni lah Punca khilah ni lah Ada sebuah negeri dia masukkan Nama kita dalam senarai uh, Haram masuk negeri dia sebab masalah Tawasul saya kata benda ni khilaf. Tapi dia zalim Dia masuk ke senarai kita dalam kumpulan uh, peni, Tidak dibenarkan kita kata Tunggulah dia di harapan Allah Azza wa Jalla Kita bertemu dengan tuduhan Tuduhan yang tidak baik itu Baik para jumaat sekalian. Eh uh, adapun macam kita sekarang ni, kita sekarang ni. Kita jumpa orang soleh. Kita kata tuan guru, saya ni ada hajat gini, tolong doa. Ha itu dia panggil tawasul dengan doa siapa? Dengan doa orang soleh. Itu boleh, tak ada masalah. Ha kadang-kadang orang ni jumpa jumpa ustaz kah, tosat tolong doa saya. Itu dia panggil tawasul dengan doa orang soleh. Ini itu itu dibenarkan. Yang jadi khilahnya hidup kubur orang mati, kubur apa? itu itu dia panggil perkara khilaf di kalangan para ulama Islam. Jadi eloklah kita ambil yang selamat. Kenapa nak ambil yang bersiko khilaf-khilaf? Kita nak doa dengan Allah tapi duk cari benda khilaf jadi sukar. Tidak tenang hati kita macam tu. Ah ha, baik. Tamaklah kita dalam masalah salatul hajah. Kita ambil satu lagi. Tolong pelajar, satu lagi dia panggil yang ke-15 dalam kita Arab kata babul babu azkari salat tasbih bab zikir dan bacaan solat tasbih zikir bacaan solat tasbih solat tasbih ni di antara solat yang menjadi perbincangan ulama zaman dulu sampai sekarang perbincangan ulama zaman dulu sampai sekarang ada yang kata sahih ada kata tak sahih ada yang buat ada yang tak buat jadi ana dah hurai dalam kitab kita ni kitab sunnah muamalanku dalam bab salatu tasbih cuba tengok salatu tasbih uh, kedudukan hadis kita hurai panjang di sini tuan-tuan boleh baca hari ini anak-anak ikut Imam Nawawi ya ni nah cari kita ni kita apa nama sunnah muamalanku ada dah kan tengok kita azkar qala an-nawawi rahimahullahu taala Imam Nawawi kata apa Ruwina fi kitab At-Tirmizi Kami riwayatkan dalam kitab At-Tirmizi Dia berkata Tirmizi kata apa Telah diriwayatkan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam lebih daripada satu hadis tentang solat tasbih Imam tirmizi, tirmizi kata telah diriwayatkan ruwi an nabi sallallahu alaihi wasallam hadis tentang solat solatut tasbih Namun, ah tengok. Wa minhu syai'un kabirun la yasih. Namun sebahagian besar hadis-hadis itu tidak sahih. Itu yang anak kata tadi solat tasbih ni solat yang dipertikaikan oleh ulama hadis. Ulama besar-besar. Al-Syekh Ibnu Mubarak Syekh Mubarak rahimahullah dan beberapa ulama lain berpendapat tentang disyariatkan solat tasbih. Dia kata hadis solat tasbih boleh terima. Bahkan mereka juga menyebut tentang keutamaannya, menyebut tentang fadilah salatul tasbih. Wa fadila fadla. Dia mereka sebut kelebihan salat tasbih. Siapa dia tu? Ibnu Barak Jadi Tirmizi kata tidak sahih. Ibnu Barak kata ada yang sahih. Macam ni, mai kita tengok. Macam mana kita nak belajar? Tengok nombor 534 Qala Tirmizi Imam Tirmizi berkata telah meriwayatkan kepada kami Ahmad bin Abdah dia berkata telah mencerita kepada kami Abu Wahab Abu Wahab dia berkata aku bertanya kepada Abdullah bin Mubarak tentang solat yang terdapat tasbih dalamnya 300 kali tasbih dia menjawab tengok ni Ibnu Mubarak ajar bertak kamu bertakbir Kemudian ucap Subhanakallahumma wa bihamdika Tabarakasmuka Wa ta'ala jadduka Wa la ilaha ghairuka Itu lepas pada pada Takbir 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 tu ihram ni baca doa iftitah ni Ini cara dia buat Doa iftitah Maha suci engkau ya Allah Segala puji bagimu ya Allah Maha mulia namamu Maha tinggi keagunganmu Tiada Tuhan yang patut disembah melainkan kau kamu yang baca tasbih lepas pada kita doa iftitah kita baca tasbih berapa kali 15 kali tulis itu 15 kali Subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah wallahu akbar jadi kita kena hitung dengan jari kita ni subhanallah 15 kali kemudian membaca ta'awuz apa dia ta'awuz ta'awuz billahi minasyaitanir rajim bismillahirrahmanirrahim baca al-Fatihah Lepas Al-Fatihah kita baca surah lain. Kemudian baca pula tasbih sebanyak 10 kali. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wa allahu akbar. Setelah itu melakukan rukuk dan membaca tasbih 10 kali. Berdiri daripada rukuk, iktidal, tasbih 10 kali. Sujud. Dalam sujud kita baca subhanallah rabbiyal a'la 3 kali, kemudian baca tasbih 10 kali. Bangun daripada sujud, baca doa antara dua sujud baca tasbih 10 kali lalu sujud yang kedua tasbih pula 10 kali jadi berapa kali dah berapa kali 75 kali betul mu tak kira kita sore yang kira ha 7 kali kan 6 60 yang pertama tadi 15 jadi 75 kali maknanya 75 kali ha 75 kali solat ini dilakukan sebanyak 4 rekaat dengan tata cara sedemikian jadi 4 rekaat maknanya 7, 75 150 300 kali tasbih ha, itu dia nak semuanya berjumlah 75 tasbih di setiap rekaatnya dimulakan dengan 15 tasbih kemudian membaca surah lalu bertasbih 10 kali Apabila solat tersebut dilakukan pada malam hari, lebih disukai apabila mengucapkan salam setiap dua rakaat dan apabila dilakukan pada siang hari, maka jika mahu boleh mengucapkan salam atau meneruskan solatnya. Apa dia maksud dia tu? Tulis ini awal. Nawawi kata, kalau kita solat tasbih malam, kita buat dua rakaat, dua rakaat. Kalau buat siang, boleh dua-dua, boleh terus empat rakaat. Tulis tepi kitab tu Biar faham ha, Jadi kalau malam boleh Boleh dua-dua e, Maaf kalau siang dua-dua Ataupun terus empat Kalau malam dua-dua Dalam riwayat yang lain daripada Ibnul Mubarak Dia berkata Mulakan tasbih ketika rokok Dengan membaca Subhana Rabbiyal Azim dan ketika sujud subhana rabbiyal a'la jangan yang pentingnya Tulis itu pelajar masing-masing tiga kali. Yang pentingnya bacaan asal dalam rokok, dalam sujud, i'tidal dan juga apa ni antara dua sujud itu kekal. Cuma tambah tambah tasbih. Tapi kalau sini Imam Mubarak kata sujud dengan rokoknya ada. Syekh Ibn Mubarak ditanya, apabila lupa, orang ini terlupa terlupa melakukan sesuatu dalam solat. Apakah juga bertasbih sebanyak 10 10 pada kedua sujud sahwi? Eh. Kita kalau kita lupa kita kena sujud sahwi, betul tak? Adakah kita kena sujud sahwi? Kita pun uh, tasbih juga. Ha, dia menjawab tidak. Itu sudah mencapai 300 tasbih. Kita nak setiap kali rakaat 75 kali 4 300 cukup 300 tasbih. Itu Imam Nawawi rahimahullah taala bawa riwayat daripada Ibnu Mubarak yang mencerita akan dia oleh Imam Tirmizi. Baik, riwayat lain. Ha, riwayat lain ni dia panggil riwayat musnadah. Tengok kita. Nombor 5 35 kalau kita arak wa ruwina fi kitab at-Tirmizi wa Ibn Majah an Abi Rafi' radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada pakciknya Abbas tengok dah kami riwayatkan dalam kitab at-Tirmizi dan Ibn Majah daripada Abu Rafi' dia berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda kepada Abbas Man Abbas Siapa dia Abbas? Pak saudara dia Pak cik dia ha. Nak suruh punya orang putih Uncle dia ha. Baru ilir Tak ha. Pak cik dia Ami dia panggil Bahasa Arab kata Ami Dia berkata Ya Ami ha. Dia kata Ya Amu Ya Ami Ala asiluka Ala ah ahbuk ala anfauka dak dia punya mukadimah dia ni ya ammu ya ammu wahai pak cikku mahukah engkau aku bersilaturrahim denganmu aku berikan hadiah kepadamu aku beri manfaat kepadamu nak jawab abbas Mestilah nak qala bala ya rasulullah nak sangatlah kenapa tak nak anak saudara kita nabi bukan main-main maka kemudian Nabi kita bersabda Ya Ammu salli arba'a raka'atin taqra'u fi kulli raka'atin bifatihatil quran wa surah jadi kita baca terjemahan lah panjang pula ni wahai Pak pakcikku lakukanlah solat sebanyak empat raka'at yang setiap raka'atnya engkau membaca surah Al-Fatihah dan surah yang lain setelah selesai baca surah ucapkanlah subhanallah eh walhamdulillah Mengucapkanlah Allahu akbar walhamdulillah subhanallah ha, terbalik sikit mengikut riwayat ni iaitulah sebanyak 15 kali sebelum engkau rukuk kemudian lakukanlah rukuk dan ucapkanlah sebanyak 10 kali kemudian angkatkanlah kepalamu dan ucapkanlah sebanyak 10 kali Kemudian sujudlah dan ucapkanlah sebanyak sepuluh kali. Kemudian angkatlah kepalamu dan ucapkanlah sebanyak sepuluh kali sebelum engkau bangun. Semua itu tujuh puluh lima di setiap rekaan dan tiga ratus di empat rekaat. Naknya tiga ratus kali. Tukar sikit-sikit tempat tu tak ada masalah. Ha, apa kelebihan dia? Ha, tengok ni apa kelebihan dia. Dia kata, Falau kanat zunubuka misla ram, ramli alijin ghafarahallahu ta'ala lak. Tengok kelebihan dia. Sekiranya dosa mu sebanyak pasir padang alij. Nama tepat Pasti Allah Ta'ala mengampuni untukmu. Banyak mana dosa mu tu ampunkan. Dosa kecil ni tulis tu dosa kecil. Dosa besar kena taubat. Dosa besar kena bertaubat. Kalau tidak pakai mayat tasbih kita ni. Tak, nah, pergi lara kau si balik mahir tasbih lah. Dosa kecil. Ampah bertanya. Wahai Rasulullah, siapa yang boleh melaksanakannya dalam sehari? Ampah kata siapa dia boleh buat satu hari ni? Nabi bersabda, apabila engkau tidak sanggup melaksanakannya dalam sehari, maka lakukanlah seti sekali setiap Jumaat. Maknanya seminggu sekali. Tulis. Bukan mesti hari Jumaat, Makna fi jumaatin ai fi kulli usbu. Seminggu sekali kena baca, kena buat. Apabila engkau tak sanggup seminggu sekali, maka lakukanlah sebulan sekali. Baginda sallallahu terus menerangkan kepadanya sambil bersabda, tak mampu juga lakukanlah sekali setiap tahun. oh, setiap hari tak mampu. Minggu, sebulan, setahun. Baik. Bagaimana dengan kedudukan hadis ini? Ha, tengok. Qala Tirmizi, Tulis apa? Darjah darjah hadis. Tulis kita darjah hadis. Qala Tirmizi hadis ini gharib. Hadis ini pelik. Pelik dia punya kedudukan. Im al Imam Abu Bakar Ibnu Al Arabi dalam kitabnya Al Tuhfatul Ahwazi, dalam kitab dia Al Maaf Al Ahwa Al Ahwazi Al Ahwazi syarah Sunan At-Tirmizi mengatakan hadis Abu Rafi ini daif tidak memiliki dasar kesahihan atau hasan sama sekali mana Ibn Arabi kondian terus riwayat hadis ini disebutkan oleh Termizi untuk memperingatkan agar jangan tertipu dengan riwayat hadis ini Termizi bawa ni nak bagi tahu hadis itu warib tak sahih perkataan Ibn Mubarak Ibn Mubarak kata elok bukan hujah nah, ini ini mak Inilah perkataan Ibnu Arabi tulis. Ibnu Arabi di antara ulama yang tidak menerima hadis tasbih. Tak menerima hadis tasbih. Kata Syekh Al-Uqaili dengan Ain Al-Uqaili rahimahullah, "Laisa fi salati tasbih sabat." Kata di Uqaili, tidak ada apa ni? Salat tasbih tidak memiliki dasar hadis yang sahih. Muqaili juga Muqaili dia ada kitab di Ad-Du'afa Perawi-perawi yang lemah Dia kata tak sahih hadis ni yang ketiga Abul Farad Ibnu Al-Jauzi menyebutkan uh, hadis salat solat tasbih dalam kitab dia nama dia Al-Mawdu'at, mawdu'at ni hadis-hadis yang yang palsu. Dia sebut dalam kitab tu dia menyebut hadis tentang solat tasbih berikut jalur-jalur periwayatannya. Kemudian dia dhaifkan seluruhnya dan dia jelaskan kelemahannya sebagaimana disebut dalam kitab dia Al-Mawdu'at. Ini tiga ulama hadis semuanya condemn hadis solat tasbih. Riwayat dia. Wa qad zakartu uh, kata Nawawi telah sampai suatu riwayat daripada Al Imam Al Hafi Abdul Hasan Ad Daruqutni rahimahullahu taala dia berkata hadis yang paling sahih tentang keutamaan surah Al Quran adalah keutamaan surah Al Ikhlas sedangkan hadis yang paling sahih tentang keutamaan solat adalah keutamaan solat tasbih maknanya hadis yang paling tinggi darjatnya solat tasbih bukan makna sahih tapi hak paling baik hak ada dalam kitab yang dia dia disebut perkataan ini saya sebutkan berikut sanaknya adalah kitab Tabaqatul Fuqaha dalam riwayat hidup Abdul Hasan Ali Ad-Daruqutni. Kata Nawawi, berarti mole awal payuh ni istilah. Imam Nawawi bawa malam istilah yang kalau orang tak aja dengar memang memang tak apa tak apa nak jelah Namun perkataan ini tidaklah mengharuskan bahawa hadis tentang solat tasbih menjadi sahih kerana para ulama mengatakan ini merupakan hadis paling sahih dalam perbahasan ini walaupun pada dasarnya hadis tersebut dhaif. Yang mereka maksudkan adalah yang paling sahih eh, yang paling sedikit kedhaifannya ho ada. mana riwayat ho paling molek ni ya gitu. Allahu akbar. Itu kumpulan pertama yang menolak hadis tasbih. Untuk berlaku adil, Imam Nawawi bawa kumpulan yang kedua. Kumpulan yang kedua Tulis pendapat yang kedua ha, nah, Bagi orang yang nak buat Pergi hak ni lah Pendapat yang kedua Sekumpulan ulama' daripada sahabat Daripada sahabat kami Tulis Raja tulis Daripada ulama' mazhab syafi'i Sahabat kami tu Ulama' mazhab syafi'i Menegaskan akan sunat salat tasbih Dia kata salat tasbih ni sunat Di antaranya Abu Muhammad Al-Baghawi dan Abu Al-Maha Abu Al-Mahasin Ar-Ruyani. Dua ni ulama Syafi'i. Ar-Ruyani mengatakan dalam kitabnya di akhir Kitabul Janaiz perlu dipahami bahawa solat tasbih dianjurkan dan disunatkan untuk boleh dilakukan setiap waktu serta jangan lalai melakukannya. Demikianlah dikatakan oleh Ibnu Barak dan sekumpulan ulama lain. Ditanyakan kepada Ibnu Barak apabila lupa melakukan sesuatu dalam solat ini, Apakah juga bertasbih sebanyak 10 kali Pada kedua dua sujud sawi Dia menjawab tidak Itu sudah mencapai 300 tasbih Kata Nawawi Nawawi kata apa Dia tak simpul banyak dia kata ni Wa innama zakartu hadha saya telah sebutkan pernyataan tentang sujud sawi ini untuk suatu pelajaran kecil walaupun telah berlalu penjelasannya iaitu bahawa seorang imam seperti ini apabila menceritakan sesuatu dan tidak mengengkarinya seakan dia menyepakati menyetuju dengan dia terimanya sehingga banyak lagi setelah itu yang berpegang pada pendapat sebut Imam Ar-Ruyani adalah termasuk teman apa ni ulama yang kuat dalam yang terkemuka dalam mazhab Syafi'i wallahu alam itu kata Nawawi jadi kalau kita dengar sini ada dua kumpulan lah. Kumpulan yang pertama yang tak setuju dengan hadis tasbih. Kumpulan yang kedua setuju. Karena itu para pelajar tanda mengikut muhakkik zaman kita hari ini. Muhakkik zaman kita ni muhakkik kepada kita bul azkar mengatakan bahawa hadis salatu tasbih ini uh, dia terima. Diterima sebagai hasan hasan bisyawahidihi. Mana hadis tu dhaif tapi dia kumpul-kumpul jadi hasan. Wallahu alam, sebab itulah saya tulis dalam kitab ni dua-dua kumpulan kalau orang tanya kita nak buat kata si buat, kata terpulang masing-masing. Tapi oleh kerana khilaf tu besar, Imam Nawawi pun sampai dua muka nak bahas tentang tajuk ulama-ulama yang kondang tentang hadis ni. Sebab itulah bagi anaknya anak tidak anjurkan. Tidak anjurkan solat tasbih kalau tuan-tuan nak buat sendiri silakan. Terpulanglah. Tapi kata, kenapa tak anjur? Sebab hadis dia bermasalah. Ya, kalau kita kalau hadis sahih kita anjur setiap malam. Seminggu sekali ke sebulan sekali ke. Tapi oleh kerana hadis dia bermasalah kita break setakat tu. Mana kita kata benda ni khilaf, kalau orang yang buat kita tak ingkar, tapi kita tak suruh orang yang buat sebab pengengkaran daripada ulama-ulama besar dalam masalah ini sangat jelas. Wallahu alam. Jadi para jemaah sekalian solat tasbih tanda lagi. Baik kita terima hadis solat tasbih. Tetapi tulis kita. Setelah kita menerima hadis tersebut sebagai hasan bi maknanya hasan lemah tapi dikumpul jadi hasan. Tapi tidak disyariatkan, tidak dianjurkan untuk berjamaah. Tidak dianjurkan menjadi perdana setiap minggu. Nak solat solat masing-masing. Jadi tidak termasuk dalam solat solat sunat yang disunatkan berjamaah. Tapi tempat kita dia jadi budaya. Oh masjid kita ni setiap malam jemaah mesti lah. Siapa dia kata mesti uh, solat tasbih Tidak ada riwayat sedemikian Maka kita berpada dengan riwayat yang ada Kalau nak salat tasbih, salat sorang-sorang Tidak dijadikan perdana ataupun agenda tetap Majlis-majlis uh, yang tertentu Wallahu a'lam. InsyaAllah kita sambung Siri yang akan datang Babul azkar Al-muta'alliqati bizzakah bab zikir dan bacaan yang berkait dengan zakat insyaallah kita sambung balik esok subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbi ajma'in walhamdulillahi alamin